Untuk sarapan hari ni Zul nak buat sup daging. Kira-kira dalam 1.5 kg daging Zul dah potong. Mula-mula tu Zul didihkan air di dalam pressure cooker. Okey, dah didih tu masukkan daging. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, biarkan daging ini mendidih. Dalam kuali yang lain, panaskan minyak. Kemudian masukkan bawang merah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kemudian kita potong. Halia. Dan bawang putih. Tumis sehingga keperangan. Kemudian masukkan kulit kayu manis. Okey, masukkan sedikit cengkeh. Bismillah. Dan juga black pepper yang bulat tu. Bismillah. Kacau. Masukkan sedikit saja jintan manis. Ini rempah sendiri ya. Saya tak suka buat sup pakai rempah yang beli. Saya suka rempah sendiri. Dari dulu lagi, saya guna rempah sendiri. Saya campur-campur sendiri. Okey, dah keperangan macam ni, masukkan ke dalam rebusan daging. Okey, masukkan. Masukkan garam, bismillah. Dan sedikit gula, bismillahirrahmanirrahim. Garam sikit lagi Zul nak letak. Kemudian, kita... Kemudian masukkan potato sebelum tutup pressure cooker ni. Masukkan potato. Lepas tu tutup dan masak selama 40 minit setelah pressure cooker tu berpusing ya. Bukannya 40 minit masa dia tak berpusing lagi. Pressure cooker nanti yang ini akan berpusing. Berpusing ni 40 minit ataupun 35 minit kita dah boleh tutup api. Okey, ini sudah tutup api ni. Dia dah berhenti perlahan-lahan. Cara nak membukanya. Okey, kalau kita nak cepatkan, angkat ni. Kalau tak angkat, nanti dia dah buka tutup tu, didihkan sedikit. Masukkan carrot. Kemudian masukkan daun sup. Tutup api dan perahkan limau. Bismillah. Okey, sedia dihidang.